Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Hari ini saya ingin berkongsi pengetahuan mengenai jaringan pemantauan ujian senjata nuklear global. Apabila kita bercakap tentang nuklear, semua mempunyai persepsi bahawa nuklear ini digunakan untuk membuat bom. Ini mungkin kerana kita sering di apa kata orang sering dimomokkan dengan bom atau bom nuklear. Jadi terdapat persepsi yang negatif. Ini mungkin kerana adalah mungkin kerana kejap ya nak cari words. Ini mungkin kerana sifat penggunaan nuklear itu sendiri adalah sifat dual use ataupun boleh digunakan untuk dua kegunaan, iaitu kegunaan aman dan juga untuk keganasan. Okey. Sebelum kita pergi lebih lanjut, ini yang saya maksudkan dengan kegunaan secara aman dan juga untuk keganasan. Teknologi sains dan teknologi nuklear ini terdapat dua penggunaan ini, iaitu secara aman dan juga bukan secara aman. Secara aman ini adalah yang sering digunakan untuk di dalam pertanian, di dalam pengurusan alam semula jadi dan sumber sumber semula jadi dan juga alam sekitar. Nas, saya ulang ya Nas. Okey. Sebelum kita pergi lebih lanjut, mungkin saya boleh berkongsi apa itu tadbir urus nuklear antarabangsa bagi penggunaan sains dan teknologi nuklear. Sains dan teknologi nuklear ini boleh kita bagi kepada dua kegunaan, iaitu secara aman dan juga bukan secara aman. Untuk secara aman ni, teknologi dan sains dan teknologi nuklear ini sering digunakan di dalam pengurusan alam sekitar dan juga pengurusan sumber alam alam semula jadi, digunakan juga dalam pertanian, digunakan dalam perubatan dan juga dalam pelbagai industri yang berkaitan untuk pembangunan ekonomi dan juga kesejahteraan manusia. Manakala kegunaan bukan secara aman ini adalah yang sering digunakan untuk keganasan. Sebagai contoh yang paling terkenal diketahui umum adalah digunakan senjata nuklear untuk di dalam peperangan. Dan ia juga sering digunakan untuk keganasan ataupun terorisme. Jadi, tadbir urus ini, apa itu tadbir urus? Tadbir urus ini adalah merujuk kepada satu set peraturan, peraturan, perjanjian dan institusi yang dibangunkan bagi mengawal dan membimbing penggunaan pengurusan dan kawalan bahan dan teknologi nuklear. Oleh itu, ia memastikan bahawa tidak berlakunya penyebaran senjata nuklear dan penggunaan sains dan teknologi ini adalah hanya secara aman dan memastikan ianya selamat digunakan kepada alam sekitar dan juga manusia. Kembali pada sini. Jadi, terdapat pelbagai pelbagai surat cara perundangan yang telah dibangunkan oleh antarabangsa bagi tujuan tadbir urus nuklear antarabangsa ini, iaitu seperti NPT, Nuclear Weapon Free Zone, TPNW dan juga dan juga International Convention on Suppression of Act of Nuclear Terrorism. Dan hari ini kita akan bercakap tentang CTBT. Apa itu yang dikatakan CTBT? CTBT adalah satu multilateral antarabangsa yang mengharamkan ujian senjata nuklear oleh sesiapa pun dalam semua persekitaran sama ada di atas tanah, bawah tanah ataupun di bawah permukaan air. Okey, sedikit sejarah mengenai CTBT ini. CTBT ini mula dicadangkan oleh Perdana Menteri Nehru, iaitu Perdana Menteri India pada tahun 1954 yang mencadangkan supaya penggantungan ujian senjata nuklear kerana pada tahun sejak tahun peperangan dunia kedua negara-negara besar seperti US, UK dan juga Perancis telah mengadakan ujian senjata nuklear yang mana susulan daripada ekoran daripada ujian tersebut Perdana Menteri India ini telah supaya tidak lagi diadakan sebarang ujian senjata nuklear dan pada tahun 1954 beliau telah mengatakan hasrat tersebut semasa semasa mesyuarat General Assembly lah di PBB. Jadi pada tahun 1963, rundingan telah diadakan bagi pengharaman ujian nuklear separa ataupun Partial Test Ban Treaty
PTPT ni maknanya hanya pada certain kawasan saja tidak dibenarkan dilakukan ujian senjata nuklear. Dia tidak mengharamkan sepenuhnya ujian senjata nuklear, dan pada tahun 1968 NPT mula diperkenalkan, dia dibuka untuk ditandatangani oleh negara ahli Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB. NPT ini adalah satu treaty yang mengharamkan senjata nuklear. NPT ni another story lah. Maknanya NPT ni dia bagi kepada dua negara. Satu negara yang mempunyai senjata, yang dibenarkan mempunyai senjata nuklear ataupun nuclear weapon weapon state, dan lagi satu non weapon state. Jadi pada tahun 1994 sehingga tahun 1996, CTBT mula dirundingkan di Persidangan Perlucutan Senjata di PBB. Dan pada September 96 ia diterima pakai oleh PBB dan dibuka kepada ahli PBB untuk ditandatangani pada September 1996. Okey, apakah obligasi asas negara-negara anggota CTBT ini? Seperti yang termaktub di bawah artikel 1 CTBT, negara anggota berjanji untuk tidak menjalankan sebarang ujian letupan senjata nuklear atau apa-apa letupan nuklear lain, dan mencegah sebarang letupan di mana tempat di bawah kuasa dan kawalannya. Dan negara anggota juga berjanji untuk mengelak daripada menyebabkan, menggalakkan atau mengambil bahagian dalam apa jua cara menjalankan sebarang ujian senjata nuklear atau letupan nuklear lain. Ini bermakna kalau ada negara yang kata dia nak buat letupan senjata nuklear kerana dia nak untuk ekonomi, contohnya dia nak buat terusan, dan cara terbaik adalah menggunakan letupan nuklear, juga tidak dibenarkan kepada negara anggota. Okey, sedikit latar belakang CTBT di Malaysia. Okey, CTBT di Malaysia pada seperti yang saya ceritakan tadi, ia dibuka pada tahun 1996 untuk ditandatangani, dan Malaysia telah menandatangani CTBT ini pada 23 Julai 1998, dan kita meratifikasinya pada 17 Januari 2008, iaitu setelah hampir 10 tahun. Dan manakala Agensi Nuklear Malaysia telah dilantik oleh Jemaah Menteri sebagai badan kebangsaan bagi pelaksanaan CTBT di Malaysia. Ini adalah kerana fungsi Agensi Nuklear Malaysia sendiri, iaitu sebagai sebuah institut saintifik yang berkaitan dengan teknologi sains dan teknologi nuklear. Susulan daripada sebagai badan kebangsaan CTBT ini, Nuklear Malaysia telah mengendalikan operasi stesen pemantauan radio nuklear, dikenali sebagai stesen RN42 di Cameron Highland, dan juga kita telah bangunkan sebuah pusat data kebangsaan CTBT yang terletak di Nuklear Malaysia Bangi. Ini saya ingin berkongsi mengenai kronologi pelaksanaan CTBT di Malaysia. CTBT di Malaysia ni bolehlah kita katakan terbagi kepada beberapa fasa. Fasa pertama iaitu geopolitik, lebih kepada bagaimana kita terlibat dengan Malaysia tidak terlibat ya dengan rundingan CTBT, tetapi kita telah telah sign CTBT ini pada tahun 1998 dan kita meratifikasinya pada tahun 2008. Yang bertanda merah ini adalah lebih kepada isu-isu geopolitik. Selepas kita dah meratifikasi CTBT, selepas kita tanda tangani CTBT, kita membangunkan infrastruktur yang berkaitan dengan CTBT, antaranya adalah mengenai pembangunan stesen RN42 yang telah dibangunkan di Cameron Highland, dan dalam masa yang sama juga kita telah membangunkan pusat data kebangsaan CTBT. Terdapat pelbagai aktiviti yang telah dijalankan oleh Nuklear Malaysia bagi memastikan kita melaksanakan komitmen kita kepada antarabangsa sebagai negara ahli CTBT. Kita telah bangunkan stesen RN42 pada tahun pada tahun pada tahun 2000 pada tahun 2000 2008 kita telah beroperasi stesen RN42 telah beroperasi sepenuhnya, dan hanya dalam tempoh beberapa bulan kita telah ditauliahkan
pengoperasian CTBT ini telah di stesen ini telah ditauliahkan sepenuhnya oleh City BTO yang terletak di Vienna. Sedikit perkongsian mengenai tadbir urus CTBT di Malaysia. CTBT ini kita bagi kepada dua, satu untuk tujuan verifikasi dan satu lagi untuk tujuan penggunaan sivil. Verifikasi ini adalah bertujuan untuk memantau sebarang ujian senjata nuklear yang mana agensi yang bertanggungjawab sepenuhnya adalah Nuklear Malaysia. Manakala bagi civil application ini bermaksud data CTBT digunakan bagi tujuan saintifik dan juga bagi kegunaan berkaitan dengan bencana. Okey, bagi civil application ni agensi yang banyak terlibat adalah research institute ataupun institut penyelidikan termasuk universiti yang mana kita mempromosikan data-data ni kepada mereka untuk bagi tujuan kajian penyelidikan. Manakala kita juga bekerjasama dengan Jabatan Meteorologi Malaysia di mana data CTBT ini menyokong menyokong kepada pusat amaran awal tsunami dan juga Nuklear Malaysia juga kita bekerjasama dengan MKN Majlis Keselamatan Negara berkaitan dengan isu security dan pengurusan malapetaka yang mana kita membantu mereka jika berkaitan dengan pencemaran radiologi. Okey, bagi pelaksanaan CTBT di Malaysia ni kita boleh bahagikan kepada dua rangka kerja. Pertama adalah berkaitan dengan tadbir urus dan pentadbiran CTBT itu sendiri dan yang kedua adalah melalui teknologi. Tadbir urus dan pentadbiran ni termasuklah bagaimana kita merancang dan memikirkan strategi bagi memastikan CTBT di Malaysia ni dapat dilaksanakan dengan baik dan sepenuhnya dan juga kita melibatkan diri dengan isu-isu berkaitan dengan geopolitik ini termasuklah jika terdapatnya isu-isu berkaitan dengan ujian senjata nuklear. Kalau kalau semua ini masih ingat bagaimana ujian senjata nuklear yang dilaksanakan oleh Korea Utara. Jadi isu-isu berkaitan dengan itu kita akan terlibat. Dan kita juga terlibat dengan isu-isu pentadbiran lah, termasuk pembayaran yuran tahunan kepada CTBTO dan juga pelaksanaan kontrak stesen dan juga pembayaran utiliti bagi pengoperasian stesen dan juga pusat data kebangsaan. Manakala kita juga terlibat dengan pelbagai pelaksanaan projek kebangsaan termasuklah melihat apa-apa perundangan yang berkaitan bagi pelaksanaan CTBT ini dan juga jika terdapatnya perjanjian kerjasama. Selain daripada itu, kita juga menggalakkan penggunaan data CTBT ini untuk aplikasi awam dan juga saintifik. Seperti sistem amaran awal tsunami, kita juga ada bekerjasama dengan beberapa negara maju terutama yang berkaitan dengan pembangunan kepakaran. Selain daripada itu, di bawah rangka kerja ini juga kita ada mengadakan pelbagai program kesedaran dan pendidikan bagi memperkenalkan orang ramai tentang peranan kita dalam CTBT ini. Manakala bagi tujuan teknologi pula adalah antara lainnya adalah untuk memberi nasihat teknikal berkaitan dengan pencemaran radiologi di udara. Sebagai contoh, jika berlakunya sebarang ujian nuklear ataupun kemalangan nuklear, stesen kita akan dapat data pencemaran radio nuklear yang terlibat dan daripada situ kita akan memaklumkan kepada kerajaan sama ada ianya dalam di peringkat berbahaya ataupun masih lagi dalam kawalan. Selain daripada itu, kita juga bertanggungjawab dalam perolehan dan pengalihan data CTBT. Selepas ini saya akan berkongsi bagaimana kita memperolehi data CTBT daripada pusat data antarabangsa yang terletak di Vienna. Selain daripada itu, kita juga terlibat dengan pemantauan dan verifikasi jika berlakunya sebarang ujian senjata nuklear dan juga jika berlakunya kemalangan nuklear. Dan juga di Nuklear Malaysia, kita juga mengadakan beberapa projek R&D yang berkaitan yang menggunakan data CTBT. Sedikit perkongsian mengenai rejim verifikasi CTBT. Verifikasi CTBT ini, seperti yang anda lihat di slide ini, dia terdapat
pelbagai infrastruktur yang terlibat. Yang paling penting adalah sistem pemantauan antarabangsa ataupun IMS ini, yang mana pada masa ini terdapat 321 stesen dan juga 16 makmal yang terlibat, yang keseluruhan yang melibatkan 89 negara seluruh dunia. Dan sistem pemantauan ataupun stesen pemantauan ini adalah bertanggungjawab untuk mengesan, memantau sebarang ujian nuklear ataupun letupan nuklear, di mana di Malaysia stesen RN42 yang seperti saya kongsikan tadi adalah salah satu daripada rangkaian 321 stesen pemantauan ini. Yang kedua, infrastruktur kedua adalah Pusat Data Antarabangsa ataupun IDC yang terletak di Vienna, yang bertanggungjawab untuk memproses dan menganalisa data yang telah dikesan oleh sistem pemantauan antarabangsa ini, yang kemudian datanya ini akan disalurkan kepada negara-negara anggota melalui Pusat Data Kebangsaan. Yang ketiga adalah Infrastruktur Komunikasi Global atau GCI. Ini adalah infrastruktur satelit bagi menerima dan menghantar data-data yang kita terima. Bagi perundingan dan konsultasi dan juga pemeriksaan siasatan di tapak atau dikenali OSI, kedua-dua ini akan dilaksanakan hanya setelah CTBT ini enter into force ya. Ini mungkin saya tak kongsikanlah pada kali ini. Okey. Apakah di sebalik tabir pelaksanaan CTBT ini? CTBT ini dibangun, sistem pemantauan antarabangsa CTBT ini dibangunkan berasas kepada empat teknologi, iaitu teknologi seismik, hidroakustik, infrasound dan juga radionuklide. Empat teknologi ini yang menyumbang kepada sistem pemantauan antarabangsa IMS. Ini adalah peta yang menunjukkan kedudukan stesen-stesen yang membentuk jaringan sistem pemantauan antarabangsa yang saya sebutkan tadi, yang terdapat sebanyak 321 stesen seluruh dunia. Kalau kita tengok, ia melitupi seluruh benua dan juga seluruh lautan utama dunia. Sedikit saya nak kongsikan bagaimana sistem pemantauan antarabangsa ini berfungsi. Kita tengok sikit video ni. Okey, ini adalah kedudukan-kedudukan stesen dan juga satelit ataupun GCI yang saya cakap tadi ya. Okey, kalau semua lihat. Okey, katakan berlaku satu letupan di satu kawasan. Katakan seperti dalam video ini. Dan ya, letupan ini kemudian akan dikesan oleh stesen-stesen pemantauan tadi, dan dia akan diproses dan dianalisa oleh pakar-pakar di Pusat Data Kebangsaan, yang mana data-data ini kemudian akan disalurkan kepada melalui satelit ataupun VSAT, yang kemudiannya yang disalurkan kepada negara anggota. Macam kita yang Pusat Data Kebangsaan lah, kita akan terima data-data ini, yang mana pakar-pakar di Pusat Data Kebangsaan ini akan sama ada kita akan buat analisis dan kita akan buat keputusan adakah itu ujian senjata nuklear ataupun adalah akibat daripada semula jadi. Contohnya yang oleh seismik lah ya, seismik ini mungkin juga daripada letupan ujian nuklear ataupun ia adalah daripada gempa bumi. Ini adalah bagaimana data di yang saya ditunjukkan oleh video tadi oleh satelit ini. Kita guna geostationary satellite Indian untuk bagi Malaysia ya. Sekarang saya ceritakan tentang Malaysia sebab kita ada satu stesen di Cameron Highlands dan stesen radionuklide dan juga Pusat Data Kebangsaan. Okey, bagi kes di Malaysia, kita menggunakan geostationary satellite untuk Indian Ocean Region OIOR ataupun Pacific Ocean Region POR.
Data-data ini dia akan hantar, dia akan terima daripada stesen pemantauan. Bagi kes kita, dia terima detection daripada stesen RN42 yang kemudiannya akan dihantar ke pusat data antarabangsa yang terletak di Vienna, yang akan dianalisa oleh pakar-pakar di IDC ini tadi. Dan kemudian data yang terdapat di IDC ini kemudiannya akan disalurkan melalui VSAT. VSAT ni satelit lah ya, yang akan disalurkan ke pusat data kebangsaan atau MyIDC yang terletak di Negeri Malaysia Bangi, juga melalui VSAT. Ini adalah macam mana data akan disalurkan kepada negara anggota. Dan di Negeri Malaysia kita adalah VSAT ini yang dimaksudkan dengan VSAT dia, satellite dish. Okey. Ini saya kongsikan video mengenai bagaimana macam mana data yang daripada yang inilah, daripada radionuklide, daripada stesen radionuklide. Okey, jika berlaku letupan, dia akan membebaskan radionuklid ke udara yang kemudiannya akan dikesan oleh alat ini. Dia akan sedut udara-udara yang ada dan yang akan dimasukkan di dalam alat ini. Kalau di Malaysia kita guna Snow White. Okey, alat ini kemudiannya akan ditapis dalam satu filter ya, penapis yang kemudiannya akan melalui beberapa proses yang akan dikompak, yang kemudiannya ini akan dihantar ke makmal untuk dianalisa. Ini bagaimana ia akan diproses sebelum dihantar, diproses dan sama je konsep, sama saja walaupun dilakukan di bawah permukaan bumi, dia tetap akan membebaskan radionuklid ke udara yang kemudiannya akan di akan dikesan oleh alat detektor, alat pengesan yang terdapat di stesen. Sama seperti jika letupan di udara. Oleh itu kita boleh katakan yang tak ada tempat yang kita boleh sembunyi daripada sistem pemantauan ini. Kita nak asalkan di bumi ini, di udara, di dalam laut ataupun di permukaan bumi, memang sistem pemantauan ini dapat mengesan ya. Bagi setengah negara, alat pengesan ini diletak di atas bangunan-bangunan yang tinggi. Tetapi di Malaysia, kita di Canberra Highlands di kawasan tanah tinggi. Ini video yang sama saya rasa. Baik, ini adalah stesen pemantau radionuklid yang terdapat di radionuklid yang seperti saya sebutkan tadi, yang membentuk salah satu rangkaian 321 stesen pemantauan di bawah sistem pemantauan antarabangsa atau IMS. Stesen kita ni terletak di dengan kerjasama Jabatan Meteorologi kerana ia memerlukan kawasan yang tinggi. Terdapat beberapa karakter lah yang kita tengok bagi kesesuaian kedudukan stesen ini. Kepada yang berminat nak buat lawatan ke stesen ini, boleh hubungi Nuklear Malaysia ya. Baiklah. Okey, sedikit latar belakang mengenai stesen RN42 ni. Okey, melalui keanggotaan kita kepada dalam CTBT, kita menerima data saintifik CTBT iaitu radionuklid, seismik, infrabunyi dan hidroakustik seperti yang saya kongsikan tadi. Selain daripada itu, untuk pengesanan ujian senjata nuklear global, data ini juga boleh digunakan untuk tujuan awam dan saintifik seperti penyelidikan, pembangunan dan pengurusan bencana seperti amaran awal tsunami dan pengesanan pencemaran radiologi daripada kemalangan loji reaktor seperti
kemalangan Fukushima, kalau tuan-tuan dan puan masih ingat, bagaimana kita juga, ia juga membantu sama ada adakah pencemaran radiologi itu sampai ke Malaysia, ya. Okey, apakah faedah kita kepada faedah Malaysia yang diperolehi hasil daripada keanggotaan kita dalam CTBT? Pertamanya, melalui keanggotaan kita dalam CTBT ini, kita telah membuktikan komitmen Malaysia kepada penggunaan aman sains nuklear dan teknologi, dan ini menunjukkan Malaysia telah bersama negara-negara lain yang lantang menentang penggunaan senjata nuklear untuk mencipta dan memperkuatkan rejim pencegahan penyebaran nuklear dan pelucutan senjata antarabangsa, serta juga menyumbang kepada keamanan dan keselamatan antarabangsa atau sejagat. Melalui edisi ini, kita Malaysia telah menikmati banyak manfaat yang diperolehi daripada rejim pengesahan global yang dibina untuk memantau aktiviti CTBT. Kita juga dapat mengakses kepada sejumlah besar maklumat yang membolehkan Malaysia menilai sama ada sesuatu kejadian itu mencurigakan, dan yang sangat penting, adakah paling penting jika ia berlaku dalam rantau dan berhampiran dengan rantau kita, kerana kebimbangan kita pencemaran tersebut boleh sampai ke persekitaran Malaysia. Melalui keanggotaan ini juga, seperti yang saya maklumkan tadi, terdapat pelbagai potensi aplikasi awam dan saintifik melalui penggunaan data dan analisis untuk memantau pematuhan CTBT. Aplikasi ini boleh membantu mengurangkan kesan bencana alam atau buatan manusia, meningkatkan pengetahuan tentang planet kita dan menyumbang dalam pelbagai cara kepada kesejahteraan manusia. Di mana contoh terbaik ialah ia menyumbang kepada pengurusan bencana negara seperti amaran awan tsunami, pencemaran radiologi akibat kemalangan nuklear. Saya ini juga berkongsi data CTBT ini juga, seperti saya maklumkan tadi, ada empat teknologi, dan antara teknologi yang digunakan dalam CTBT ini tadi, ia boleh digunakan untuk mengesan jika berlakunya meteorite, dan juga jika seperti yang berlaku aktiviti volcano, yang mana ada teknologi ini juga dapat membantu aviation, yang ini membantu kepada kapal terbang sama ada selamat atau tidak untuk lalu kawasan tersebut. Di Malaysia kita masih lagi apa orang kata kita masih lagi explore, kerana kita masih lagi dalam peringkat membangunkan kepakaran. Tetapi negara-negara barat seperti tahun sebelum ni, saya tak ingat tahun berapa, yang mana kejadian vulkano yang amat besar di Iceland telah membantu aviation di kawasan sekitaran, yang mana ia memberi maklumat sama ada udara kawasan tersebut selamat untuk dilalui oleh kapal terbang atau tidak. Selain daripada itu, seperti ada juga kejadian meteorit yang berlaku di Afrika, juga telah membantu negara tersebut untuk berkaitan dengan dia punya pengurusan bencana lah. Selain pada itu, amaran awal tsunami ini juga sering digunakan oleh negara-negara yang kerap mengalami tsunami seperti Jepun. Ini adalah kerana data yang dihasilkan oleh CTBT ini, kita katakan near real time, maknanya ia memberi masa yang lebih, bila dia beri masa yang lebih awal, jadi masa untuk penduduk sekitar menyelamatkan diri itu lebih panjang. Jadi ini membantulah dalam pengurusan bencana. Selain daripada itu, kita juga sedang dalam, juga pakar-pakar di CTBT sedang melihat penggunaan data yang diperolehi, seperti contoh di Malaysia kita juga ada seorang yang sedang buat kajian ini mengenai kajian penggunaan beryllium bagi mengesan prediction, ya, monsoon prediction dengan penggunaan beryllium ni, yang mana kita boleh dapat predict monsoon lebih awal. Ini kita bukan nak orang kata apa, ini dapat menyokong data-data menyokong
menyokong kerja hasil hasil kerja yang dilaksanakan oleh Jabatan Meteorologi, di mana kita kita akan menyokong kerja-kerja yang mereka lakukan supaya kita dapat satu sistem yang lebih baik. Okey, selain daripada itu, ini adalah yang paling pentinglah, yang mana ia memberi peluang kepada Malaysia untuk kita mengakses satu dan juga membangunkan kepakaran kita sendiri dalam satu bidang yang berteknologi tinggi dan satu teknologi yang sangat kompleks. Dengan cara ini, kita dapat membangunkan satu kita dapat membantu bagi memastikan kesejahteraan rakyat Malaysia lah. Yang mana seperti kita maksud, sebab ujian nuklear ni bukan berlaku setiap hari. Jadi kita cuba menggunakan sepenuhnya data sensitiviti ni untuk kesejahteraan manusia. Sebagai contohnya untuk dalam pengurusan bencana. Dan selain daripada itu, kita juga bagaimana kita mempelajari dalam pengumpulan, penghantaran dan pemprosesan data. Sebagaimana kita sedia maklum, kerajaan sedang mempromosikan big data ataupun data raya ni. Jadi CTBT ini adalah salah satu ke arah tersebut. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Tuan-puan boleh menghubungi kami di Malaysia jika ingin mengetahui lebih lanjut dan bagaimana data-data ini boleh digunakan bagi tujuan penyelidikan dan juga bagi tujuan aplikasi umum bagi membantu pengurusan bencana negara. Terima kasih. Assalamualaikum.